Pekerja datang lambat kena marah. Buat kerja lambat kena marah. Nak balik cepat pun kena marah. Ambil MC sebab ada hal pun kena marah. Tapi, bila sampai masa gaji masuk lambat, tak reti pula marah diri sendiri ya. Lepas 2-3 bulan baru bagi. Kau ingat pekerja kau tak makan nasi ke? Kau ingat diorang semua makan tai gigi ke? Engkau pula sedap-sedap ya pergi London, Paris, Amerika. Bila tanya kenapa gaji kena hold? Kau jawab macam ni. Aku hold gaji sebab sale bulan ni tak banyak. 2 bulan lagi masuk lah. Pergi bercuti atau duit. Gaji untuk pekerja hold dulu. Sale tak banyak, sangkut gaji pekerja. Gaji untuk pekerja hold dulu. Sale tak banyak, sangkut gaji pekerja. Sale kurang ke, sale banyak ke? Orang dah buat kerja untuk engkau. Gaji tetap gaji. Kalau yang jenis bos tak reti bagi kita pergi sembahyang tu, panjang-panjang lah kaki tu pergi cari kerja lain pula. Bukan dia Tuhan engkau. Aku pesan ya. Okay you all, nak tengok video-video yang lain? Klik je kat 4 petak ni. Banyak lagi video lain yang menarik. Pilih yang mana suka. Hai, dah tengok? Share lah video ni dengan kawan-kawan. Mana best kalau simpan sorang-sorang? Jangan lupa like, comment dan subscribe. Okay, ciao cin ciao, jua cin ciao. Bye. Pergi masuk lah. Pergi bercuti atau duit. Gaji untuk pekerja hold dulu. Sale tak banyak, sangkut gaji pekerja. Gaji untuk pekerja hold dulu. Sale tak banyak, sangkut gaji pekerja. Sale kurang ke, sale banyak ke? Orang sebab ada hal pun kena marah. Tapi, bila sampai masa gaji masuk lambat, tak reti pula marah diri sendiri ya. Lepas 2-3 bulan baru bagi. Kau ingat pekerja kau tak makan nasi ke? Dah buat kerja untuk engkau. Gaji tetap gaji. Kalau yang jenis bos tak reti bagi kita pergi sembahyang tu, panjang-panjang lah kaki tu pergi cari kerja lain pula. Bukan dia Tuhan engkau. Aku pesan ya. Okay you all, nak tengok video-video? Kau ingat diorang semua makan tai gigi ke? Engkau pula sedap-sedap ya pergi London, Paris, Amerika. Bila tanya kenapa gaji kena hold? Kau jawab macam ni. Aku hold gaji sebab sale bulan ni tak banyak. 2 bulan lagi. Pekerja datang lambat kena marah. Buat kerja lambat kena marah. Nak balik cepat pun kena marah. Ambil MC